Ini adalah hari terakhir. Mai tak ada. And after this, the person who sit there is you. Okay, so guys, I'm sorry I did not vlog anything since morning. I have only time for this evening. So, okay, terus-terang cakap aku baik hari ini. Aku angin daripada subuh tadi sampai lah 4:30 lebih kurang. Saya pergi kerja aku. Sebabnya bila pagi kau dah start macam gampang. Of course lah, the whole day kan gampang juga. Itu adalah daripada pagi lepas aku memaki hamun tu, memang akan jadi tayi lah for the rest of the day. I will share with you guys some footage that I'm able to rescue yesterday. I think my computer is not powerful enough to carry the 4K visual on my camera. Yeah. Bye, nak balik. Orang pun nak balik. Nampak ke? Ingatkan ni konsert tak ramai orang. Dalam 9 ni, 10 dia tutup. Dia ramai gila.